Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqi ma'suman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila man ya aba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba au kama qala. Yang kita muliakan Tuan Haji Ismail bin Razali, pengerusi jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam beserta dengan seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan masjid. Yang kita muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid. Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafakkan, kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kita mampu untuk menterjemahkan rasa yang bersyukur yang ada dalam hati kita dalam bentuk kita kembali melakukan amal-amal soleh, melakukan amal-amal ibadah, upaya kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan seterusnya para sahabat. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah meneruskan perkongsian kita pada 3 dan saat ini setelah beberapa minggu berhalangan. Alhamdulillah Allah meneruskan memberi peluang kepada saya dan tuan-tuan untuk meneruskan kehidupan, memberi kesihatan tubuh badan, melapangkan masa kita dan terpenting memberi hidayah petunjuknya kepada kita sehingga kita dapat sama-sama bertemu dan berjumpa di rumah Allah yang mulia ini dalam majlis yang penuh barakah insyaAllah. Jadi mudah-mudahan kita dapat memanfaatkan peluang dan ruang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk terus kita mempersiapkan bekalan untuk kehidupan selepas daripada kehidupan kita di dunia ini. Sekadar nak mengulangi, baginda Nabi Muhammad SAW menyebut, berpesan, memberi panduan kepada kita, fa tazayyadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekal-bekallah kalian dan sebaik-baik bekalan adalah takwa. Jadi kedatangan kita pada petang hari ataupun malam yang berbahagia ini adalah merupakan upaya kita untuk mempersiapkan bekalan, upaya kita untuk membina takwa yang ada dalam hati kita, yang mudah-mudahan takwa ini dapat menjadi penjana kepada amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah di dalam kehidupan kita. InsyaAllah kita meneruskan perkongsian 40 nasihat terbaik penyubur iman. Sebelum kita melanjutkan, sekadar nak mengulangi 2 perkara yang mudah-mudahan dapat terus menjadi ingatan kepada kita. Yang pertama, apakah itu iman? Dan kedua, apakah signifikannya? Apakah fadilat ataupun keutamaan iman? Kalau kita tahu apa itu iman, apa itu fadilatnya, sukar untuk kita nak menentukan kerja buat di dalam kehidupan kita. Macam contoh macam tu nak orang nanya kita, apa itu kesehatan dan apa peri pentingnya? Apakah keutamaan memiliki tubuh badan yang sehat? Kita pun madah kesihatan tu macam tu, macam tu, macam tu. Apakah pentingnya kita memiliki jasad ataupun tubuh yang sehat? Macam tu, macam tu, macam tu. Kelebihan memiliki jasad, tubuh badan yang sehat.
Jadi maknanya kita tahu apa itu kesehatan dan apa peri pentingnya memiliki tubuh badan yang sehat. Dan demikian yang itu dalam konteks keduniaan. Tetapi dalam konteks akhirat yang terpenting kita kena tahu apa itu iman dan apakah signifikan ataupun keutamaan iman bagi diri kita yang mengaku sebagai mukmin, yang mengaku sebagai seorang muslim. Baik, sekadar nak mengulangi, tuan-tuan dah tahu sebenarnya iman. Iman, al-iman tasdiqu fil qalbi wa taqriru fil lisani wal amalu bil jawarih. Yang bermaksud sesuatu yang kita benarkan, yang kita yakinkan di dalam hati, kemudian kita ikrarkan di lidah kita dan kita buktikan. Kita beramal dengan jawarih. Yang dimaksudkan dengan jawarih adalah tubuh badan kita, panca indera kita. Maknanya iman bukan sekadar something yang ada di dalam hati kita, bukan sekadar keyakinan, kepercayaan yang ada di dalam hati kita, tetapi apa yang ada di dalam hati hendaklah kita ikrarkan dalam bentuk dua, yaitu dalam bentuk syahadah. Pengakuan kita akan ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dan kerasulan baginda Nabi Muhammad SAW, dan yang seterusnya apabila kita bercerita tentang baginda Nabi Muhammad SAW, baginda tentang Allah Subhanahu wa taala, bercerita tentang baginda Nabi Muhammad SAW, kita akan menyebut akan kebenarannya, akan apa juga perkara-perkara yang terkait dengan Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasul. Kita bukan hanya menyimpan Allah, menyimpan Rasul di dalam hati kita. Kita mengaku dalam bentuk ikrar kita. Kita bercerita tentang Allah Subhanahu wa taala. Kita bercerita tentang baginda Nabi Muhammad SAW. Apabila kita bercerita tentang Allah Subhanahu wa taala, kita bercerita tentang tauhid, tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita bercerita tentang baginda Nabi Muhammad SAW, kita bercerita tentang Islam yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Apabila kita bercerita tentang Islam yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad SAW, 3 benda harus disematkan di minda, 3 benda harus disematkan di hati kita. Bila sebut agama, ad-din itu adalah apa dia? Aqidah. Yang kedua, ibadah. Yang ketiga, tasawuf ataupun akhlak. Kalau disebut kita seorang yang beragama, memiliki agama, seseorang yang memiliki akidah yang betul, memiliki ibadah yang betul, dan seterusnya memiliki akhlak yang betul. Nah, kita jangan salah faham akhlak yang betul. Kadang-kadang kita ada orang keliru di antara akhlak dengan moral. Akhlak dengan moral 2 benda yang berbeza. Berbezanya di sini, kalau akhlaknya memiliki halal dan haram yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, moral hanya sesuatu yang ditentukan oleh manusia. Contohnya dalam dolok cerita lama-lama lah, mungkin zaman 50-an, zaman 60-an, 70-an. Saya biasa dengar lah, bos-bos, especially sidak kerajaan tu, menyemulah perjumpaan serupa macam keraian lah. Bila kita ngembak pasangan kita hadir ke majlisnya, mesti bersalaman dengan semua orang. No excuse, mesti bersalaman. Ketika munsi bersalaman, kelihatannya orang yang tidak bermoral, tidak menghormati orang lain. Kenapa? Perbuatan bersalaman di antara sahibul majlis, orang yang pun majlis, dan tetamu yang datang, ketika dianggap satu penghormatan. Satu penghormatan. Contohnya macam dolok-dolok, kita pergi, mungkin saya ulang ceritalah. Betul dulu cerita lah di Kuching. Kita gawai dolok-dolok tu tahun 60-an, 70-an, pergi rumahnya minum air tuak.
Baginya mana-mana tetamu yang mau minum air tuak, ia penghormatan bagi dia. Jadi orang refuse. Orang menolak untuk minum tanpa alasan yang kukuh, ya seolah-olah si menghormati tuan rumah. Seolah-olah nya si bermoral, si berakhlak. Mau minum juga. Tu cerita dolok-dolok tu mungkin kita si terlibat. Tapi mana-mana yang pernah palak masuk air dolok-dolok. Faham-faham je lah. Si bersalaman dengan laki perempuan ketika macam kurang sopan. Si minum kurang sopan. Maknanya tadi semua tata cara yang berbentuk penghormatan tadi ditentukan oleh manusia dalam konteks moral. Tapi akhlak Allah yang menentukan. Nya akan dinilai pahala ataupun dosa. Minta maaf atas dosa madah. Mungkin pandangan saya tu kelihatan lain sikit daripada orang lain. Mungkin sama. Apabila ada nemiak lalu depan orang tua, apa dia ajar orang tua kita dulu? Mesti tunduk sih. Padahal dalam agama Islam si diajar untuk tunduk kepada makhluk, melampau-lampau. Bukan si boleh tunduk yang melampau-lampau si boleh. Ya kena faham. Tapi ketika mun kita melimpas depan orang tua, si tunduk kelihatannya anak yang si sopan. Anak yang barangkali disebut sebagai anak yang kurang ajar, bahkan si berakhlak. Tunduk yang kelalu-lalu. Tetapi Islam mengajar kepada kita macam tu cara kita nak memuliakan seseorang. Kita nak menghormati seseorang. Si perlu sampai tunduk-tunduk. Dalam padaya kita kena ajarlah anak-anak kita. Mun si ada keperluan, jangan menimpas depan orang tua. Anak-anak kita itu kena ajar juga sebenarnya. Kena ingatkan. Jangan, walaupun Islam si membenarkan untuk tunduk, tapi jangan macam anak Ustaz Ali juga dalam masjid, dalam suruh kena ajar. Beza di antara akhlak dengan moral. Mungkin ada yang tahu, ada yang ingat, mungkin ada yang lupa. Moral is moral, akhlak is akhlak, si sama. Moral daripada manusia, akhlak daripada Allah bernilai pahala dan dosa. Baik. Kemudian itu tentang iman. Signifikannya, pentingnya, keutamaan imannya dua. Banyak sebenarnya, saya cuma cerita dua. Sekarang nak mengulangi, yang pertama, si lain dan si bukan, iman yang ada dalam hati kita lah yang merupakan generator ataupun penjana kepada amal-amal soleh kita. Kita datang situ, kita menghadirkan diri ke rumah Allah tu, yang ngembak si lain dan si bukan adalah iman yang ada di dalam hati kita. Mun si ada iman dalam hati kita, barangkali bagus aku pergi pasar malam sehingga orang pakan. Tapi si iman yang ada dalam hati kita, madah datanglah ke masjid, datang ke suruh, berjemaahlah kita. Upaya kita untuk apa? Untuk mengambil sebanyak mungkin bekalan untuk apa? Kehidupan selepas kehidupan kita di dunia tu. Jadi muka-muka tu, muka yang betul-betul beriman, bukan sekadar di mulut tetapi menterjemahkan iman dalam bentuk jawarih. Apa jawarih tadi? Dalam bentuk-bentuk tindakan yang dapat dilihat, amalan yang dapat ditangga oleh kita. Iman adalah generate ataupun penggerak kepada amal-amal soleh kita. Saya selalu memberi contoh yang paling simple lah. Lejuk dah kita dengar contoh tu. As-salatu khairum minan naum. Ya, ketika diuji iman kita, nang diuji iman kita. Si ada iman, tak selalu madah bersambung rumahnya dengan atap masjidnya, si akan datang masjid. Walaupun bersambung rumahnya atap rumahnya dengan atap masjid, tanpa iman ada dalam hati payah. Tengok, iman penggerak amal-amal soleh.
Dan yang terpenting sekali, selalu saya membaca hadis tu, la tadkhulul jannata hatta tu'min. La tadkhulul jannata hatta tu'min, maksudnya kamu tidak akan masuk syurga seandainya kamu tidak beriman. Faham aja lah, mesti masuk syurga. Si ada cerita di Bandung homestay, si ada hotel, si ada nak berkemah macam pengakap, macam maskar, si ada. Mungkin kita si masuk syurga, faham cerah masa depan. La tadkhulul jannata hatta tu'min, kamu tidak akan masuk syurga melainkan kamu beriman. Jadi itulah pentingnya iman. Yang pertama tadi, nya menggerak menjadi pemberi semangat kepada kita untuk melakukan amal soleh. Yang kedua, clearly Nabi menyebut iman adalah kunci kepada syurga, pasport kepada syurga, permit untuk kita masuk syurga. Jadi mudah-mudahan doa berterusan, mudah-mudahan kita dihidupkan dan dimatikan di dalam Islam. Sebab biarlah tiap-tiap lepas solat saya selalu dengar, dapur saya pun selalu baca imam Allahumma ahyina bil iman wa amitsna 'alal iman wa adkhilnal jannataka ma'al iman. Ya Allah Tuhan kami, hidupkanlah kami dalam iman dan kau matikanlah kami dalam iman. Iman tu bukan sekadar boleh menurun dan boleh menaik, menurun dan menaik, boleh meningkat ataupun boleh mengurang. Iman je boleh kena berikat mirah. Bukan main bola Piala Dunia aja kena mirah. Kita pun sebagai orang yang mengaku sebagai umat Islam pun boleh kena berikat mirah. Apa maksudnya? Boleh keluar daripada Islam. Beberapa orang dulu sahabat mula-mula Islam keluar. Jadi jangan kita merasa selesa dengan iman yang ada di dalam hati kita. Yang bukan sekadar boleh mengurang dan bertambah, boleh menurun dan meningkat, tetapi nya boleh terkeluar daripada diri kita kalau kita tidak menghargai iman yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Muslimin, muslimat rahimakumullah, kita teruskan kepada perkongsian kita hal-hal yang boleh menyuburkan iman. Yang boleh menyuburkan iman. Kita telah baca di pertemuan-pertemuan yang lepas, kita sekadar nak menyambung, dan apa yang disambung itu pun sekadar nak mengulangi. Mudah-mudahan terus kita dapat mengingati dan diberi kepahaman kepada apa yang kita ingat. Sebab apa? Kalau Allah Subhanahu Wa Taala nak memberikan kebaikan kepada kita dalam bentuk kita melakukan amal soleh, nya bukan beri pengetahuan. Allah bukan bagi pengetahuan, tapi Allah bagi kepahaman. Di dalam tu hadis disebut, barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan daripadanya, maka akan diberi kepahaman beragama, bukan pengetahuan beragama. Kalau dunia kena tu, orang tahu melobo-lobo orang tahu, tapi dalamnya tahu nyamolah juga. Siapa contoh yang paling hebat, nya paling tahu tapi nya paling mendahaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Siapa? Iblis laknatullah. Kalau mungkin kita salah maklumat yang kita baca, iblis tu nya berkelakar dengan Allah, nya nangga syurga, nya nangga neraka, melawan jua. Apa yang iblis si tahu tentang Allah Subhanahu Wa Taala, tentang surga, tentang neraka? Apanya si tahu? Semua ditahunya, tapi melawan jua. Kenapa? Adakah kenanya si pandai? Kenanya si tahu? Kenanya sikit aja? Pengetahuannya, maklumat yang dia dimiliki, ilmu yang dia dimiliki, si mampu menyebabkannya apa? Menjadi orang yang tawadhu, tetapi menjadi orang yang sombong. Nya dikeluarkan daripada syurga. Kenapa? Sombong si mau untuk apa? Untuk mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Apa perintah Allah? Untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Hebat ni pun ilmu kita, hebat ni maklumat kita, hebat ni pengetahuan kita, mun ada sombong dalam diri kita, kita khawatir kesombongannya makin membesar sehingga kita pun na'udzubillah dicabut
hidayah petunjuk dalam diri kita, kerana kesombongan kita, sehingga kita na'udzubillah boleh kehilangan nikmat terbesar, iaitu nikmat hidayah yang membawa kepada keimanan dan keislaman kita. Baik. Sidang jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, baik. Kita masih bercakap tentang hal-hal yang terkait tentang syukur. Cara kita nak menyuburkan iman kita yang masih kita bicarakan sekarang adalah bersyukur. Bersyukur dah kita bicarakan di pertemuan lepas, kita nak menambah lagi. Bilakah kita perlu bersyukur? Disebutkan di sini, bilakah perlu bersyukur? Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan dua perkara ataupun dua hal. Apabila berlaku dua hal kepada kita, dua perkara kepada kita, maka kita perlu bersyukur ataupun berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Pertamanya, kerana dikurniakan sesuatu kebaikan atau dikabulkan hajat dan permintaan. Apabila kita diberi sesuatu kebaikan, apabila kita diberi satu kebaikan atau dikabulkan hajat kita atau permintaan kita, maka kita perlu bersyukur. Tapi kadang-kadang tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita nak memahami what exactly kebaikannya. Apakah kebaikan yang sebenarnya? Sebab apabila disebut sebagai kebaikan, kebaikan datang dalam dua keadaan. Kebaikan datang dalam dua keadaan. Satu, dalam keadaan kita suka. Satu, kebaikan datang dalam keadaan kita suka. Ada perkara-perkara yang datang, yang berlaku kepada kita, seronok lalu-lalu. Suka lalu-lalu kita. Kebaikan datang dalam keadaan tertentu. Ada keadaan, ada kebaikan, tetapi ia datang dalam keadaan seronok. Saya kadang-kadang tiap malam saya buka YouTube macam-macam cerita. Termasuk 2-3 malam lepas saya melihat video lama di Indonesia. Kes pesawat terhempas. Ada 2 orang penumpang yang ketinggalan pesawat. Apa katanya? Waktunya ketinggalan pesawatnya udah manas-manas. Marahnya. Orang nak pergi, tiba-tiba jalan jam, tiba-tiba lambat. Udah manas, aduh. Dalam masa kita, alah, terlepas flight dah tu. Terlepas flight lah tu. Siapa suka terlepas flight? Si suka kita nak. Memang kita si mau. Walaupun 2 bulan lepas saya dari KL Bintulu saya terlepas flight. Dalam kesnya apa katanya? Bilanya terlepas flightnya, hati dah marah dah. Dengan keadaan jam, nak pergi ke bandara, nak pergi ke airport, nya udah marah. Tiba-tiba sampai di airport, flight udah terbang. Sejam 2 jam lepas dia dengar cerita flightnya, pum, terhempas. Baru temia tangannya. Rupa-rupa dia Allah nak nahan dulu ajalnya ya. Tenangga. Tapi keadaan ketika sebelumnya tahu tadi, Allah nak beri kebaikan walaupun melalui dalam keadaannya nyasi sempat naik flight ya, nya dah manusia kita. Kayak kadang-kadang 2-3 kali juga cemas sama ada di Bintulu ataupun di KL digasak disebabkan oleh jam kita nak pergi ke airport. Dapat gambaran Apabila kita diberi kebaikan ataupun permintaan hajat kita ditunaikan oleh Allah SWT, kita kena bersyukur. Tetapi saya ulangi, kebaikan datang dalam 2 keadaan. Sebabnya saya selalu madah, kita bersyukur gila-gila mun kita sakit. Kita bersyukur gila-gila mun kita sakit. Sebab bila kita sakit, ada kebaikan yang akan kita peroleh daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, bila kita sakit, insya-Allah kita akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang kita sakit, contohnya kan kita tiba-tiba sakit kepala semenjak daripada lepas Jumaat.
Ketika ya meter pahala kita pun terus berjalan. Sakit. Pertama, kita akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, darjat kita akan ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mun kita sakit. Yang ketiga, kadang-kadang orang lupa. Yang pertama tadi orang tahulah mendapat pahala. Yang kedua, ditingkatkan derajat. Yang ketiga, kadang-kadang orang lupa. Bila kita sakit, Allah tutup peluang kesempatan kita untuk melakukan maksiat, dosa dan kemungkaran. Bila kita sakit, ada terfikir nak buat maksiat kah? Allah, pening lalu dengan migrain, pening lalu tu darah tinggi. Allah, kenapa? Kena jantung. Tiba-tiba nurse kacap melimpas. Allah, jangan lalu. Si ada cerita. Mun dalam sakit jantung, sakit jantung, darah tinggi naik, migrain naik, macam-macam sakit, masih selera dengan nurse. Hei. Nang si tak dah apalah. Maknanya tadi, bila kita sakit, memang peluang kesempatan nak molah maksiat ya kurang. Dengar, yang pertama, bila kita sakit, apa kebaikannya? Pahala. Yang kedua, ditingkatkan derajat kita. Yang ketiga, ditutup pintu-pintu untuk melakukan dosa, kemaksiatan dan kemungkaran. Baik, itu yang pertama tadi. Kita perlu bersyukur kerana dikurniakan sesuatu kebaikan atau dikabulkan hajat dan permintaan. Dan saya nak beri clear apakah itu kebaikan. 3 benda yang kita perlu faham, apa itu kebaikan, apa itu rezeki, apa itu nikmat. Apa itu kebaikan, apa itu rezeki, apa itu nikmat, clear. Sesuatu anugerah daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang kita perolehi, yang dapat produce pahala. Kebaikan kalau memberi pahala, ia betul-betul kebaikan. Nikmat kalau yang mendatangkan pahala, ia betul-betul nikmat. Rezeki kalau menjadi pahala, ia betul-betul rezeki. Jangan kita selalu madah dalam Facebook nak rezeki si salah alamat. Selalu kita madah rezeki si salah alamat. Jangan lupa rezeki haram pun silap-silap cun alamatnya. Mun orang kerja tabung suruh kita, bila kita nak marah, dah rezekinya. Rezeki halal, mun rezeki halal kau main kita mendaur rezeki si salah alamat. Mun tidak nak penyengak pencuri penyamun, mudah rezeki si salah alamat. Jangan salah faham pandai-pandai je pada rezeki si salah alamat. Macam saya pun dulu pernah satu ketika masanya takwa kurang, warak kurang. Tu cerita lama, cerita palak si cun, palak masuk air ketika ya. Berapa tahun lepas lambat solat asar di pergi di masjid daerah ketika lama lah. Seorang diri sembahyang asar, orang lain dah sedar lagi. Lepas sembahyang asar, tiba-tiba langgar duit RM70, RM50, RM10, RM10. Apa kata dalam hati? Aku bukan curi, aku nemu. Lalu bola fatwa Arif pun halal. Padahal dia bukan duit kita. Apalah salah ambil, tapuk balik dalam tabung ti. Aku bukan curi, halal. Rezeki si salah alamat. Kadang-kadang berlaku macam dia anak. Macam dia aja, kes ada seorang dua geng-geng di belah jalan Bintulu Miri tu. Tu ketikanya berhenti tepi jalan, sakit perut nak berak. Sakit perut nak berak di kebun Iban. Pengurusi kita ada kebun dah. Bilanya keluar dari kebun ngembak 2 biji buah durian. Sini dapat oleh nemu. Mu di kebun orang ni dah nemu. Kebun orang ya. Oleh nemu sekuatinya pada oleh nemu. Macam ada 2-3 hari tu baca dalam Facebook juga tu, apa katanya dah besar. Bila aku dah besar kini tu malu aku nak minta duit dengan bapak aku. Jadi aku ngambil duit pun sama aja anak. Yang ada bila aku dah besar,
Malu nak minta duit ke bapak. Aku si minta duit ke bapak. Betul tak? Jangan ambil duit pun. Betul. Si minta-minta lagi. Bahasa. Ingat. Kebaikankah, rezekikah, nikmat yang betul-betul disebut sebagai kebaikan apabila anugerah itu menjadi pahala. Rezeki betul-betul menjadi rezeki apabila menjadi pahala, dan juga nikmat betul-betul nikmat kalaunya menjadi pahala. Kalau kebaikannya menurut pemikiran kita, menurut kita benda yang baik tapi si mendatang pahala, ya bukan, hakikatnya bukan kebaikan sebenarnya. Walaupun kelihatannya baik. Demikian juga dengan nikmat. Walaupun kelihatan macam nikmat tapi nyasi produce pahalanya bukan kebaikan. Demikian juga dengan rezeki. Rezeki kalau kita miliki si jadi pahala. Jadi kita kena ingat, apabila kita mendapat kebaikan, kita perlulah bersyukur, kita perlu berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan seterusnya. Yang pertama tadi apabila kita mendapat kebaikan. Yang kedua, apabila terselamat dan terhindar daripada sesuatu malapetaka. Dalam kehidupan kita tu macam-macam ujian daripada Allah nak. Contohnya sepanjang COVID-19 2-3 tahun yang lepas, fahamlah si Boh dicerita betul-betul PKP bang, poket ku pokai. PKP, kau sen lalu-lalu. Bila PKP sebenarnya ada dua golongan. Satu golongan yang ada duit, satu golongan kau sen lalu-lalu, saya ada duit. Siapa sebenarnya yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika ya? Orang yang ada duit kah? Orang yang saya ada duit? Dua. Yang pertama yang saya ada duit, yang kurang rezekinya ketika ya, nya diuji supaya bersabar, dan orang yang ada rezeki lebih nya diuji supaya bersyukur. Orang yang seedar nya kena bersabar dan bersabar semampu mungkin, dan orang yang ada rezeki lebih nya kena bersyukur dan bersyukur. Bersyukur. Macam ni caranya bersyukur? Nya dengan rezeki yang ada tadi, nya cuba atur perbelanjaannya dengan sebaik mungkin. Jangan sampai rezeki yang menjadi menjadi sumber kepada yang haram. Ada rezeki macam ni menjadi sumber yang haram. Dalam keadaan orang lain si ada makanan, dalam keadaan orang lain si ada makanannya bermewah-mewah sampai membazir. Bermewah-mewah sampai membazir. Dan dalam masa yang sama nya berat untuk membantu ataupun menolong orang lain. Berat lalu-lalunya nak menolong orang lain. Dia fikir dirinya pun aja, aku dan keluarga aku aja. Nya diuji dengan lebihan rezeki, nya nolong orang si. Dan yang nombor dua tadi, yang memiliki, yang si ada apa-apa, yang si ada rezeki, yang si ada duit, yang si ada makanan, nya diuji bersabar si. Adakah kurangnya kau lalu sehingganya halal haram hantam? Betul. Halal haram hantam. Bilanya saya ada duit, bilanya saya ada makanan, nya hilang kewarasan sehingga sanggup nya apa? Melanggar halal haram. Kita langgar, bukan saya ada. Kes-kes kecurian di sepanjang 2-3 tahun PKP itu, perintah kawalan pergerakan. Sebab apa? Ada sebagian si sabar lalu-lalu. Si ada apa-apa, apa nak makan lagi. Ada sampai tahap yang nya contoh macam bapa tua, semua tahu lah, contoh aja, semua tahu. Ada orang Kuching contohnya, nya kerja di Bintulu. Nak pulang ke Kuching, PKP si boleh pulang. Nak bekerja si dapat. Ada yang kerja gaji hari. Si bekerja makan minum perlu. Si bekerja susu, ubat-ubatan, pampers anak perlu. Si bekerja rumah sewa perlu dibayar. Rumah sewa bukan macam kereta, ada moratorium nak. Si ada. Ketika ya diuji benar-benar dengan apa? Kekurangan. Bilanya ada kekaitan iman, alhamdulillah. Gini-gini ku nya tetap bertahan. Munya si sabar lalu aja.
mula hal-hal yang sepatutnya. Saya ulangi, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan dua perkara, kerana dikurniakan sesuatu kebaikan atau dikabulkan hajat dan permintaan. Yang keduanya apabila selamat atau terhindar daripada sesuatu malapetaka. Seperti yang saya cerita tadi lah, apa yang berlaku di Indonesia, mungkin berlaku di Malaysia dah. Dua orang tu nya cerita balik di interview lah, nya hatinya udah panas juga lah. Orang nak pergi, orang nak bermusafir, orang nak pergi, tiba-tiba jam, tiba-tiba berhalangan, tiket dah dibeli, tidak disinung dah bersedia untuk menyambut dengan program dan aktiviti, tiba-tiba si pergi 2 jam lepas dia berita belonnya terhempas. Ya, saya ulang lagi, cemia tangannya, bersyukur gila-gila. Baik. Okey, saya ulangi ya. Ada ulama berpendapat bahawa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala tidak hanya sekadar apa yang disebutkan di atas. Kita juga dikira sebagai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala jika kita tidak menyalahgunakan nikmat yang dikurniakan Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang saya katakan tadi di pertemuan-pertemuan lepas, apabila kita mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, kita menggunakan nikmat itu dengan yang sepatutnya. Betul. Itu adalah apa? Itu adalah nikmat yang betul-betul disyukuri. Ya. Macam saya dengan Tuan Haji Ong Jeni, canangganya rajin dalam grup-grup kan. Nikmat matanya lagi bagus. Nikmat pemikirannya lagi bagus. Nikmat handphone ada di tangannya. Nya gunakan apa? Untuk post benda-benda yang baik-baik. Maknanya nya menggunakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya untuk yang sepatutnya. Ya, contoh aja Abang Haji ya. Ya, contoh aja ya. Contohnya pengurusi kita bukan nak ngejek, bukan nak mengampu tu. Allah bagi nikmat kehidupan dengannya. Allah beri nikmat kekuatan tubuh, kesihatan tubuh badan dengannya. Nya digunakannya apa? Saki-baki usianya untuk apa? Untuk bukan sekadar berbakti kepada manusia, nya juga berbakti kepada tanah. Kata kita nak berbakti pada tanahnya, mengusahakan kebunnya. Nunggu-nunggu tu orang padok ajukat-ajukat guru aja. Maknanya tadi, ia pun tanda bersyukur. Ada kehidupan, ada nikmat, termasuklah tanah, yang mengusahakan tanahnya. Ia pun tanda bersyukur. Ya, kita tahu. Dan disebutkan oleh sini ulama madhab, bukan sekadar ya, kita tidak menyalahgunakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pun kita bersyukur. Saya malas nak beri contoh yang jahit-jahit lah, tapi sebut juga. Dulu cerita dari 60-an, 70-an sampai tahun 2000, sebagian orang diberi rezeki, minta maaf saya sebut mula-mula di situ. Mula-mula saya datang di Bintulu tahun 80-an. Masih ada. Remote atas meja dulu. Remote atas meja. Tahu remote atas meja? Tiger. Diberi duit, diberi lebihan rezeki. Sempat juga hanya bersahabat dengan binatang ya. Maknanya tadi menyalahgunakan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya untuk membeli perkara-perkara yang haram. Saya cerita bukan orang non-muslim tok muslim tu. Tapi alhamdulillah lah, kini tu alhamdulillah si ada lagi. Saya sepuluh sebut mana-mana kedainya. Bukan kedai orang non-muslim tu, kedai muslim juga. Atas meja rimo. Maknanya tadi nya menyalahgunakan rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadanya kepada sesuatu yang boleh mengundang kemurkaan Allah Subhanahu wa taala, ya, bukan sikap orang yang bersyukur. Jadi disebutkan di situ tadi, di antara cara kita bersyukur adalah kita menyalahgunakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Kita kadang-kadang pun boleh menilai diri kita lah. Nikmat mata yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, nikmat mata. Faham jelah. Mun tahun 60-an, 70-an, 80-an siklah berapa pelik-pelik.
tahun milenium untuk kata orang tek. Duduk jadi di spring, duduklah di mall kita nak pelik-pelik. Umbut nio, umbut mulung, semua ada. Faham umbut nio ya? Putih-putih jadi tangga kita. Jadi ketika kita diuji, orang yang bersyukur yang mampu mengawal diri. Orang yang berapa bersyukur faham aja lah. Bukan sekadar di mall, bukan sekadar di spring. Kini tu alhamdulillah dah masuk 3 tahun dah. Munada bazar Ramadan, di bazar Ramadan sekali ditapau saja. Kalau dulu bazar Ramadan boleh dikatakan orang muslim ajak pergi nak. Kini tu non muslim pun pergi juga. Alhamdulillahnya pergi juga. Tapi sebahagian daknya tebik puasa kita dikasak danya. Tebik puasa kita dikasak danya. Paham tak pakaian dia pakai danya? Pandai nampak kupu-kupu di paha. Sini ustaz tahu tetangga. Sebagai penutup sebab pialah saya selalu cerita bila bulan Ramadan. Bila bulan Ramadan dah saya ingat satu cerita lucu kawan saya. Adalah kisah seorang lelaki yang jenis takut bini. Bila takut bini tu asal pukul 5 aja terus pulang ke rumah. Saya dah singgah sini. Tapi bulan Ramadan dia pukul 4 dia pulang. Disuruh pulang dia. Nya dengar cerita daripada kawannya. Best di bazar Ramadan, minat macam tanya. Minat macam tu dua. Satu makanan, kedua orang. Minat macam tanya rangka-rangka. Nya pun tertariklah. Satu hari nya nak pergi juga. Bila nak pergi juga pukul 4 tadi nya si telefon bininya terus pergi pergi bazar Ramadan. 4 suku saya dah ajaknya call bininya. 4.30 biar bininya call. Sini kita tu bang di bazar Ramadan. Cerita ulangan aja. Di bazar Ramadan, apa pula kita di bazar Ramadan? Nak beli makanan. Ibu pulang kita kini tu, kami udah masak. Kita masak apa? Kami udah masak dengan perangai kita. Kami udah masak dengan perangai kita. Sebagian orang lelaki lah, saya tidak terkecuali. Payah orang lelaki tu nak jaga mata. Ya, payah. Jadi mudah-mudahan Allah SWT memberi kekuatan kepada kita untuk mensyukuri nikmat yang Nya beri. Pertama tadi mensyukuri dengan menggunakan nikmat tersebut dengan cara yang betul. Yang kedua bersyukur dengan tidak menyalahgunakan nikmat yang Allah SWT berikan kepada kita. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan yang baik dan benar daripada Allah SWT. Yang mungkin sampai maksud perkongsian ini adalah kelemahan saya sendiri. Mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, mohon kemaafan daripada sidang hadirin wal hadirat yang ada pada malam tu. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.